Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba wal hazna idza syi'ta sahla. Kita teruskan pengajian hadis Syama'il Al-Muhammadiyah yang dikarang dan ditulis oleh Al-Imam At-Tirmidzi, sebaik-baik kitab hadis yang menghimpunkan tentang kepribadian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis ini hanya menceritakan tentang sifat-sifat dan akhlak dan budi pekerti luhur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disusun oleh Al-Imam At-Tirmidzi. Kita sampai kepada hadis yang ke-277. Hadis ini diriwayatkan daripada Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, menceritakan Hasan bin Ali cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah ada 7 orang anak, 6 daripada Siti Khadijah, yang 1 daripada Maryah Al-Qibtiyah. Daripada Siti Khadijah, anak baginda Rasulullah, yang pertama adalah Qasim, yang kedua Abdullah yang laki-laki, yang perempuan Ruqayyah, Ummu Kalthum, Zainab dan juga Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua daripada Siti Khadijah ada 6 orang anak. Daripada Maryah Al-Qibtiyah ada seorang anak bernama Ibrahim, dan hampir keseluruhan anak baginda Rasulullah yang laki-laki meninggal di masa kecil. Ada beberapa hikmah kenapa meninggal di masa kecil, saya tak perlu bahaskan panjang lebar. Namun daripada anak-anak yang perempuan ada keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Siti Fatimah Zahra. Di antaranya adalah Hasan dan juga Husain. Anak putri Rasulullah yang bernama Zainab ada keturunan juga daripada Uthman bin Affan yang berkahwin dengan Ruqayyah, dan juga Ummu Kalthum juga ada keturunan daripada Ruqayyah dan juga Ummu Kalthum. Hasan bin Ali cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasil perkahwinan daripada Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Beliau Al-Hasan dididik di rumah baginda Rasulullah, karena rumah baginda Rasulullah dengan rumah Siti Fatimah satu tempat, hanya beza bilik. Kalau kita tahu itu sekarang makam Rasulullah ada pintu khas untuk masuk ke rumah Siti Fatimah Zahra. Sampai sekarang tu kalau ada pintu, tapi pintu selalu ditutup ya, ada babu Fatimah di situ, pintu masuk ke rumah Siti Fatimah Zahra. Hasan bin Ali menceritakan bahwasanya Husain saudaranya, yakni saudara Hasan, berkata, saya bertanya kepada ayahanda saya, yakni Sayyidina Ali bin Abi Talib, tentang perilaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabatnya. Ayahanda saya berkata, yakni Husain bertanya kepada ayahnya, bertanya kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Usianya waktu itu belum sampai 10 tahun. Baginda Rasulullah meninggal dunia, Hasan dan Husain belum 10 tahun umurnya, masih kecil lagi. Mereka Sayyidina Ali berkahwin dengan Siti Fatimah pada tahun ke-3 daripada hijrahnya Rasulullah. Nabi meninggal pada tahun ke-11 daripada hijrah, bermakna umur mereka ketika itu belum 10 tahun. Kerap mereka berdua ni bertanya tentang datuknya, yaitu tentang Rasulullah, bagaimana pergaulan Rasulullah dengan sahabat-sahabatnya. Dan ini namanya riwayatul asagir al minal akabir, riwayat sahabat kecil mengambil hadis daripada sahabat besar, yakni yang
junior bertanya dengan yang senior daripada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramai daripada mereka para sahabat yang ketika itu masih berusia kanak-kanak namun masih digelari sebagai sahabat. Sebabnya sahabat ini adalah definisinya atau tanda-tandanya orang yang beriman kepada Rasulullah di masa hidupnya Rasulullah, melihat kepada Rasulullah dan meninggal dunia dalam keadaan iman, maka mereka dikatakan sahabat. Tapi yang beriman kepada Rasulullah namun tidak melihat, tidak berjumpa dengan Nabi, maka tidak dikatakan sahabat. Kalau tak jumpa, seperti Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani hidup di zaman Nabi tapi tak jumpa, tak bersemuka dengan Nabi, beriman di zaman Nabi, maka tidak dikatakan sahabat. Sahabat mesti beriman dan jumpa hatta sekali, dan berjumpanya dengan Nabi mesti dalam keadaan iman. Kalau berjumpa dengan Nabi tidak dalam keadaan beriman, setelah wafatnya Nabi baru beriman, maka belum memenuhi syarat untuk menjadi sahabat. Sahabat mesti jumpa dalam keadaan iman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan berjumpanya dengan Nabi dalam keadaan jaga, bukan dalam keadaan tidur. Kalau orang mimpi Nabi tak boleh jadi sahabat. Yang jumpa ya, di masa hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini kita melihat adanya sahabat yang dewasa dan ada sahabat yang kanak-kanak. Husain bertanya kepada ayahnya, ceritakan kepada kami bagaimana pergaulan Rasulullah bersama dengan sahabat-sahabatnya. Katanya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daimal bishri. Baginda Rasulullah dalam pergaulannya suka senyum, yakni tidak menampakkan muka menakutkan, tapi selalu dalam keadaan senyum walaupun pelbagai macam masalah dihadapi, walaupun pelbagai macam problem yang dihadapi, namun beliau kalau berjumpa selalu berada dalam keadaan ceria, kecuali bila mana hukum hakam Allah subhanahu wa ta'ala yang dilanggar, barulah beliau orang yang sangat marah bila mana hukum hakam Allah dilanggar. Sahlal khuluqi, sifatnya itu sahlal khuluq, yakni kalau berkawan tidak susah untuk rapat dengan orang yang berkenalan dengan beliau. yakni kalau orang ada kalanya orang baru berkenal, susah nak rapat, mungkin sikapnya kaku sikit atau mungkin kasar atau sifatnya menjauh. Nabi tidak demikian, justru sifatnya mudah untuk rapat dengan sesiapapun yang baru berkenalan dengan beliau. Sahlal khuluqi, linul janib, lemah lembut, laisa bifadhin wala ghalidh, tidak pernah beliau berkata yang kasar atau keras hati. Wala sakhab, Nabi tidak pernah menengking. Wala fahash, Nabi tidak pernah memaki. Wala ayyab, Nabi tidak pernah mengaibkan sesiapa. Wala musyah, dan tidak pernah pun baginda Rasulullah banyak untuk bertelagah. Yataghafal amma la yashtahi, baginda Rasulullah memalingkan dirinya daripada perkara yang dia tak suka. Yani kalau ada benda yang tak suka, baginda Rasulullah SAW hanya memalingkan dan berpindah daripada tempat tersebut, tidak mengaibkan kepada sesuatu yang dia tidak suka. Pernah sekali dihidangkan makanan di rumah oleh ahli keluarganya, maka baginda Rasulullah SAW dihidangkan dengan cuka. Ketika ditanya ada makanan, katanya tak ada wahai Rasulullah. Nabi tanya adakah lauk yang boleh dimakan? Kata istrinya mengatakan tak ada wahai Rasulullah kecuali cuka. Maka Nabi bersabda, ni'mal idamu al-khallu, sebaik-baik lauk adalah cuka, yakni dimakan dengan cuka. Siapa sanggup nak makan dengan cuka saja kan? Mesti ada lauk yang, tapi di sini nak menunjuk bahwasanya rezeki yang dihidangkan tidak pernah diaibkan oleh Nabi. Kalau dia tak suka maka ditinggalkan, tidak pernah mengaibkan wala orang wala makanan pun juga. La yu'yisu minhu rajiyahu, tidak pernah Nabi menghampakan sesiapa yang datang mengharap kepada beliau. Yani setiap orang datang mesti dapat apa yang dia harapkan daripada baginda Rasulullah. Wala yukhayyib fihi,
yakni Nabi tidak pernah menghampakan sesiapa. Qad taraka nafsahu min thalath, Nabi jaga dirinya daripada 3 perkara. Yang pertama, al-mira', suka berdebat. Yang kedua, al-ikthar, banyak bercakap. Yang ketiga, wa ma la ya'ni, dan Nabi menjaga dirinya daripada berbuat sesuatu yang tak ada kaitan dengan beliau, yakni benda yang tak penting. 3 perkara ini yang Nabi tinggalkan. Suka berdebat, bertelagah, hatta dengan istrinya pun juga kalau ada problem-problem tertentu tak panjang, at least paling tidak diam, karena tidak mahu memperpanjang masalah dengan saling berhujjah dengan orang lain. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ma dhalla qaumun ba'da hudan illa utul jadal, tidaklah orang itu sesat setelah mendapatkan hidayah melainkan orang yang suka berdebat, yakni orang yang suka berhujjah satu dengan yang lain, hanya ingin memperbetulkan sikap sahaja, dan tidak berusaha untuk mengalah atau tidak memanjangkan perkara yang perlu untuk disikapi dengan bertolak ansur. Dan Nabi kurang dalam banyak bercakap seperlunya. Kata beliau mengatakan, terkadang aku ingin menyampaikan banyak nasihat tetapi khawatir kamu itu bosan, maka dipendekkan oleh Nabi SAW. Wa tarakan nasa min thalath, Nabi meninggalkan manusia daripada 3, maknanya tidak berbuat sesuatu yang boleh diingati oleh manusia, hal-hal yang tidak baik, daripada 3 perkara. Yang pertama, la yadhummu ahadan, Nabi tidak pernah menghina sesiapapun. Wala yu'ibuhu, tidak pernah mengaibkan sesiapapun. Wala yatlubu auratahu, Nabi tidak pernah mencari kesalahan orang lain. Di antara perintah di dalam Al-Quranul Karim yang isi kandungan perintah itu melarang kepada orang-orang beriman adalah mencari kesalahan orang. At-tajassus, tajassus, jaga tepi kain orang, tidak mencari-cari kesalahan orang. Kita bukan hanya diperintah untuk menutup aib orang, tetapi kita juga diperintah tidak mencari tahu aib orang. Man tatabba'a aurata akhihi tatabba'allahu auratah, siapa orang yang mencari-cari aib orang lain, Allah akan dedahkan aibnya. Dalam riwayat yang lain, walaupun dia bersembunyi dimanapun, kalau dia mencari aib orang dan mendedahkannya, satu hari Allah akan dedahkan aibnya sendiri, walaupun dia bersembunyi dimanapun juga. Dalam riwayat, kalaupun dia bersembunyi dalam perut binatang tunggangannya pun akan didedahkan aibnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman menyentuh tentang larangan mengintai, dan mengintai ini sudah banyak maknanya di zaman kita sekarang, yang khususnya mengintai handphone pasangan. Ini banyak berlaku pergaduhan disebabkan perbuatan mengintai. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Hai orang-orang beriman, jauhilah oleh kamu banyak prasangka. Disebutkan masalah prasangka karena punca keraguan-raguan, punca buruk sangka, punca nak mengintai adalah bermula daripada buruk sangka. Oleh sebab itu, Allah ketika ingin melarang mengintai, tidak direct langsung jangan kamu mengintai, tapi disentuh puncanya dulu, karena orang mengintai berpunca daripada buruk sangka. Wahai orang-orang beriman, jauhi oleh kamu banyak prasangka, sebahagian prasangka itu dosa. Baru larangan wala tajassasu, kamu jangan mengintai.
Jangan cari-cari kesalahan orang, jangan cari-cari hal-hal yang disembunyikan oleh orang. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Janganlah kamu mengumpat. Biasanya kalau orang sudah buruk sangka, dia mengintai, dia mengumpat. Nah, puncanya daripada buruk sangka. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, khaslatan laysa fawqahuma min birrin husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah. Dua perkara yang tidak ada lebih baik daripada keduanya, baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba Allah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan sikap seorang yang memiliki baik sangka. Allah memuji sikap orang yang tidak campur hal orang lain yang tak ada kaitan dengannya, tidak fudul. Fudul, orang yang mahu tahu semua benda walaupun tak ada kaitan pun dengan dirinya. Orang yang dia nak tahu semua benda yang berlaku hatta di luar, tak ada kaitan pun langsung dengannya, isu-isu yang berlaku pun. Ya, di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan orang yang memiliki baik sangka dan juga memiliki sifat tak mau campur hal orang. Beliau adalah Abu Ayyub Al-Ansari dan istrinya Ummu Ayyub. Dalam surat An-Nur Allah memuji keduanya. Laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira. Tidakkah kamu ketika mendengarkan satu isu, satu kejadian yang kamu tak tahu hakikatnya, tak ada kaitan langsung pun dengan kamu, maka tidakkah sepatutnya kamu memiliki baik sangka? Orang beriman laki-laki dan perempuan memiliki sifat baik sangka. Hadirin dan hadirat, ayat ini turun kepada Abu Ayyub dan Ummu Ayyub ketika berhadapan dengan satu isu berlaku di Madinah satu ketika dahulu. Isu itu menyentuh tentang rumah tangga Nabi, di mana ada orang munafik bernama Abdullah bin Ubay bin Salul menuduh istri Nabi yang dicintai, yaitu Siti Aisyah, kalau ia berbuat sumbang dengan Safwan ibn Mu'attal. yakni ada perbuatan yang tidak baik antara mereka berdua. Tuduhan yang menuduh orang munafik berpunca daripada buruk sangka. Saya kisahkan sikitlah untuk dalam satu peristiwa baginda Rasulullah bermusafir dalam satu peperangan membawa Siti Aisyah. Ketika beliau sedang rehat, Siti Aisyah ini kehilangan kalungnya. Maka Siti Aisyah mencari kalung tersebut. Tak terasa langkah beliau mencari kalung jauh daripada tempat kafilah yang sedang rehat. Maka ketika itu diseru kepada kafilah untuk sambung perjalanan, sementara Siti Aisyah sedang mencari kalungnya. Orang yang membawa onta Siti Aisyah tak sedar kalau Siti Aisyah tak ada di atas ontanya. Dahulu onta kalau dinaiki oleh wanita ada rumah kecil di dalamnya dan perempuan ada di dalam situ. Jadi yang bawa onta tak tahu kalau di dalam situ tak ada Siti Aisyah karena ianya tertutup. Disangka Siti Aisyah sudah ada di dalam, di bawah onta tu berjalan jauh. Siti Aisyah dah jumpa kalung, maka kembali ke tempat kafilah rehat, tak jumpa kafilah. Maka Siti Aisyah mengambil inisiatif, tak lama mungkin nanti kalau Nabi sedar aku tak ada, pasti akan dicari di tempat awal di mana mereka rehat. Maka tunggu Siti Aisyah di tempat tersebut. Tak lama ada Safwan ibn Mu'attal, salah seorang sahabat Nabi yang lalu di situ, nampak bayangan hitam. Didapati bayangan hitam itu adalah Siti Aisyah yang sedang berbaring. Maka Safwan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yakni terkejut ada istri Nabi seorang diri di tempat seperti ini. Kata Siti, ini yang cerita Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah mengatakan, Safwan tak ada kalimat apapun kecuali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saja. Lepas itu ditundukkan ontanya, diminta Siti Aisyah naik, maka dibawa onta itu oleh Safwan ibnu
Al-Mu'attal mengejar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai jumpa dengan Nabi. Masa berjalan menuju kepada Nabi, jalan berdua Safwan dengan Siti Aisyah. Sahabat Nabi tak ada apa-apa kecurigaan, sehingga muncullah orang yang menimbulkan fitnah yang hatinya busuk, yaitu seorang munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul. Katanya masa jalan berdua tu apa dia buat? Buruk sangka dulu, baru kecoh satu Madinah. Yang awalnya tak ada masalah, akhirnya satu Madinah kecoh. Orang-orang beriman pun juga terpengaruh, bercakap juga, betul ke, ya kan? Isu ini dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran dalam surat An-Nur, supaya kita belajar untuk tidak termakan dengan isu di luar. Yang menyebabkan isu di luar itu menjadi hangat karena ada orang yang menghebohkan. Kalau isu di luar tak ada kaitan dengan kita, kita keep silent saja karena tak ada kaitan langsung, maka isu itu tak akan berlegar di mana-mana. Maka Abu Ayyub balik ke rumah. Istrinya bertanya, Abu Ayyub, engkau dengar ke apa orang cakap? Cakapkan di rumah. Sampai isu pun sampai dalam rumah, walaupun tak ada WhatsApp masa itu. Tanya kepada suaminya, Abu Ayyub, kau dengar ke apa sedang berlaku? Orang banyak bercakap tentang Ummul Mukminin. Kata Abu Ayyub mengatakan, ya aku dengar. Istri tanya balik, bagaimana menurutmu? Kata Ummu Ayyub. Abu Ayyub bertanya balik kepada istrinya, wahai Ummu Ayyub, kalau masa itu yang berjalan dengan Safwan adalah kamu, bukan Aisyah. Kalaulah andai yang berjalan dengan Safwan kamu, bukan Aisyah, adakah kamu akan melakukan ketika berjalan berdua dengan Safwan apa yang dituduhkan oleh mereka terhadap Aisyah? Adakah kamu akan buat? Yang ini perbuatan ganjil, perbuatan zina, adakah kamu akan buat? Kata Ummu Ayyub mengatakan, aku tak mungkin buat. Kata suaminya, Aisyah lebih baik daripada engkau. Settle masalah. Sikap Abu Ayyub kepada istrinya dipuji oleh Allah pada ayat yang saya baca tadi. Laula id sami'tumuhu, tidakkah kamu ketika mendengar tentang isu, tentang berita yang tidak jelas, yang tidak pasti, dhannal mu'minun wal mu'minat bi anfusihim khaira, memiliki sifat baik sangka bagi orang beriman, laki-laki atau perempuan. Dan dalam hal ini punca daripada permasalahan adalah daripada buruk sangka, baru kepada at-tajassus, jaga tepi kain orang. Dengan demikian, apa hukum kalau seorang istri cek handphone suaminya atau sebaliknya? Ini bahagian daripada tajassus juga, tak boleh. Ini tujuannya untuk kebaikan, tujuan yang baik, tak boleh dilakukan dengan cara yang salah. Tak boleh untuk kita bersedekah curi duit orang. Sama juga untuk menjaga kepercayaan, keyakinan rumah tangga, memang banyak tujuan yang baik yang dimaksudkan. Tak apa tujuan itu baik, tapi jangan guna cara yang salah. Wala tajassasu, jangan mengintai, jaga tepi kain orang. Wala yatlubu auratahu, baginda Rasulullah tidak pernah mencari aib orang lain. Wa tarakan nasa, wala yatakallam illa fima raja thawabahu, dan Nabi tidak banyak bercakap kecuali percakapan yang membawa faidah dan pahala. Man kathura kalamuhu kathura khata'uhu, siapa orang yang banyak bercakap akan banyak silap. Idza takallama atraqa julasa'uhu, kalau Nabi bercakap sahabat itu tunduk, yakni maksudnya hormat kepada Nabi SAW. Ka'annama ala ru'usihim at-tayr, seakan-akan di atas kepala mereka ada burung yang sedang hinggap, maknanya khusyuk, tenang. Fa idza sakata takallamu, kalau Nabi diam baru yang lain bercakap. Tidak ada yang potong percakapan Nabi. Kalau Nabi bercakap semua diam, khusyuk, fokus. Nabi selesai bercakap, kalau sampai ke pandangan, tunggu Nabi selesai bercakap baru mereka bercakap. La yatanaza'una indahu al-hadith,
dan tidak pernah ada perselisihan dalam percakapan di hadapan Nabi. Bukan bermakna sama sekali tidak pernah berlaku, tapi ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu hari ada permasalahan yang diketengahkan oleh Nabi dan Nabi ingin pandangan. Masa itu bercakap Sayyidina Umar. Setelah Sayyidina Umar bercakap, Sayyidina Abu Bakar bercakap. Pandangan Sayyidina Abu Bakar bertentangan dengan Sayyidina Umar. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, engkau ni memang nak berselisih je pandangan dengan aku, katanya. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, tidak, aku hanya menyampaikan pandangan. Pertelagahan ini di mana? Di hadapan Rasulullah. Turun firman Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Hai orang beriman, kau jangan angkat suara kamu di hadapan suara Nabi. Diajar oleh Allah, yakni volume suara sahabat nak bercakap dengan Nabi itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan lebih daripada volumenya suara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh. Ianya adalah menunjuk bagaimana ini mulianya ini insan di sisi Allah, sehingga dalam percakapan pun diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, volumenya itu tak boleh lebih. Kita kalau pergi ziarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertulis itu, wahai orang-orang beriman, jangan angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, ketika menjadi khalifah, ada orang daripada Taif di masjid bertelagah satu dengan yang lain di masjid Nabi. Nabi Sayyidina Umar keluar, ditanya, daripada mana kamu? Daripada Taif. Kata Sayyidina Umar, kalau kamu daripada Madinah, aku rotan engkau. Apa sebab? Angkat suara di hadapan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta setelah wafatnya diambil kira. Hadza adab yang diajar oleh Allah kepada para sahabat menyikapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang datang kepada baginda Rasulullah, panggil, "Ya Muhammad, ya Muhammad," atau panggil, "Ya Abul Qasim." Dengan dipanggil nama Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, ya Muhammad," turun firman Allah Subhanahu wa taala. Katanya, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka-du'a'i ba'dikum ba'dha. Hai orang beriman, jangan kau samakan panggilan kamu antara kamu sama dengan panggilan kamu kepada Nabi. Tak boleh. Mereka kalau panggil Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, tak ada panggil ya Muhammad. Tak boleh. Di dalam Al-Quran dipanggil, ketika sahabat memanggil dengan namanya, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Quran pun juga Allah tak pernah panggil nabinya dengan panggil ya Muhammad. Tidak ada. Kalau nabi yang lain ada, wahai Adam, wahai Nuh, wahai Musa, wahai Ibrahim, nabi-nabi, wahai Isa. Tapi Nabi Muhammad tidak ada dipanggil dengan nama wahai Muhammad. Yang ada wahai Nabi, wahai Rasul, wahai orang berselimut, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhan Nabi, ya ayyuhar Rasul. Muhammad dipanggil, tidak ada panggilan, yang ada dalam bentuk pengkhabaran. Wa ma Muhammadun illa Rasul, Muhammadur Rasulullah, tapi tidak dalam bentuk panggilan. Ianya adalah menunjuk bagaimana mulianya insan ini di sisi Allah, sehingga orang pun kalau bercakap dengan baginda Rasulullah diatur oleh Allah cara memanggilnya, termasuk volumenya. Turun ayat itu ketika Sayyidina Abu Bakar ada perselisihan dengan Sayyidina Umar. Kata Sayyidina Abu Bakar, mula daripada tu aku tak pernah angkat suara di hadapan Rasulullah. Kalau bercakap macam berbisik, sampai-sampai Nabi dekarkan telinganya. Apa minta ulang berkali-kali. Khawatir Sayyidina Abu Bakar kalau angkat suaranya lebih daripada intonasi suara Nabi, akan digugurkan amal perbuatan baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kedudukan Nabi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada orang yang kenal Nabi Muhammad seperti mana Allah. Sejauh mana orang nak cerita pasal Nabi Muhammad, ianya adalah lebih hebat daripada apa yang kita ceritakan tentang beliau. Fa idza sakata takallamu la yatanaza'una indahu al-hadith wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruha. Kalau ada orang bercakap sementara Nabi ada di sekeliling mereka, bercakap yang lain diam.
Dan memang adab dalam kita bercakap dulu sembang-sembang, kalau semua bercakap siapa nak dengar? Adab dalam percakapan, kalau satu bercakap yang lain dengar. Dan kita tidak dibenarkan memotong percakapan orang lain sampai orang bercakap selesai. Hadithuhum indahu hadithu awwalihim yadhaku mimma yadhakuna minhu. Terkadang Nabi pun juga bergurau dan juga tertawa. Kalau cerita itu ada mengundang ketawa, Nabi pun ketawa. Namun ketawa Nabi tidak melepasi daripada tersenyum lebar dan tidak ada suara ketika Nabi tertawa. Wa ta'ajjabu mimma yata'ajjabun minhu, dan Nabi pun menunjukkan reaksi ta'ajjub kalau dalam penceritaan tu ada perkara yang menakjubkan. Yakni Nabi dalam berteman dengan sahabat-sahabatnya ada sembang-sembang walaupun beliau Nabi, tapi tak sampai kepada peringkat tegang selalu. Tak, relax. Kalau cerita pasal hal-hal menakjubkan, Nabi pun juga takjub juga. Kalau cerita pasal ketawa, Nabi pun ketawa juga. Faham tak? Hakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga pernah diceritakan di hadapan baginda Rasulullah tentang seorang bernama Nuaiman. Namanya Nuaiman. Nuaiman ini sahabat Nabi yang suka bergurau. Satu hari ditugaskan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dalam bermusafir untuk berniaga. Maka dibawalah Nuaiman bersama dengan seorang bernama Thabit atau falhasil salah seorang sahabat juga bertiga, Sayyidina Abu Bakar, Nuaiman dan Thabit. Thabit ini diperintahkan untuk menjaga barangan Sayyidina Abu Bakar untuk diniagakan makanan. Nuaiman lapar. Maka kata Nuaiman mengatakan kepada Thabit ini, aku lapar, bagilah makanan. Kata Thabit mengatakan, tak boleh, ini adalah milik Sayyidina Abu Bakar untuk dijual. Aku lapar nih. Katanya, aku tak boleh bagi kepada engkau sebelum tuan punya makanan ini bagi izin. Kata Nuaiman mengatakan, engkau tak bagi, aku kacau engkau. Kata Thabit mengatakan, aku tak boleh sebelum ada izin. Nuaiman keluar daripada tempat tu, dia pergi ke satu orang yang jual hamba sahaya. Ada satu duduk pasar jual hamba sahaya. Nuaiman jumpa dengan majikan tu, aku ada hamba sahaya mau dijual, beritahu harganya murah sangat, dia gagah, dia sehat. Siapa yang dimaksudkan? Kawannya itu Thabit. Tapi dia ada kekurangan. Kata penjual hamba sahaya itu, apa kekurangannya? Kekurangannya, kalau dia dijual, dia akan kata, aku bukan hamba sahaya. Tapi si penjual hamba sahaya ini karena tengok harganya murah, maka dibeli, diambil duitnya oleh Nuaiman. Duit diambil, dibeli guna makanan, dibawa pergi ke Thabit. Inilah hamba sahaya yang aku jual kepada engkau. Dibawalah Thabit. Ketika dibawa, Thabit mengatakan, aku bukan hamba sahaya. Kata pembelinya, aku dah tahu engkau akan cakap macam tu, karena yang jual kamu dah bagi tahu engkau ada kekurangan dengan mengatakan bukan hamba sahaya. Ditangkap, dijual di pasar oleh penjual hamba sahaya tadi, yang makan duit hasil beliannya adalah Nuaiman. Akhirnya pun yang membebaskan Thabit tadi, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dibeli balik. Sepanjang perjalanan menjadi cerita yang menjadi gelak ketawa antara mereka bertiga, sampai khabar kepada baginda Rasulullah. Tidak pernah cerita ini disampaikan kepada Nabi kecuali Nabi akan tersenyum lebar. Dalam penceritaan yang mengundang ketawa, Nabi akan ketawa. Dalam penceritaan yang mengundang takjub, Nabi pun juga akan takjub. Ianya menunjukkan dalam pergaulan Nabi dengan para sahabat tidak tegang, tapi selalu rileks, tenang dan juga terhibur. Wa yasbir lil gharibi 'alal jafwa fi mantiqihi wa mas'alatihi. Nabi bersabar bila mana berhadapan dengan orang asing yang datang yang mungkin kasar di dalam sikap. yakni orang asing biasanya Badui, orang yang datang daripada kampung. Kalau datang ke Madinah berjumpa dengan Rasulullah, mungkin terkadang caranya pun kasar.
Kadang-kadang kalau minta kepada Nabi itu dengan cara yang menarik selendang Nabi sampai Nabi merah lehernya. Kadang-kadang cara mintanya itu dengan menyakiti perasaan. Bagi kepada aku sedekah bukan milik bapak dan ibu engkau, katanya, mengatakan kepada Rasulullah seperti itu. Kadang-kadang datang kepada Nabi sementara Nabi sedang khutbah, dia berdiri, di stop terus khutbah, aku nak minta kepada engkau satu pertanyaan. Falhasil Nabi menyikapi kepada badui yang datang daripada luar, orang asing yang datang daripada luar, walaupun kasar, disikapi oleh Nabi SAW dengan lemah lembut. Satu peristiwa, ada tetamu datang daripada luar berjumpa dengan baginda Rasulullah, dan tempat perjumpaan itu di dalam masjid. Maka tetamu tadi mengikat ontanya di hadapan pintu masuk masjid. Terdapat beberapa sahabat Nabi yang sedang duduk di luar masjid. Di antaranya adalah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, bapak saudara Nabi Muhammad SAW. Maka nampak onta tetamu itu, mereka pun duk sembang satu dengan yang lain. Ini kalau onta ni disembelih, kita boleh berparti malam ini, boleh pesta malam ini. Mereka sembang-sembang, ini sembang-sembang kosong untuk nak bergurau dengan Nuaiman tadi itu. Kata Nuaiman mengatakan, aku boleh buat, ini aku boleh sembelih ni onta, tapi syarat kau jangan beritahu kepada Rasulullah kalau aku yang buat. Kata mereka mengatakan, kalau kamu buat pun juga nanti Nabi yang akan ganti. Ibu ya ke? Dia pergi senyap-senyap tanpa beritahu kepada yang lain, itu onta tetamu disembelih. Tapi lepas dia buat, dia pergi cabut lari dulu, biar tengok keadaan reda baru dia akan keluar. Dia pergi lari sampai jumpa dengan siapa? Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad ibn al-Aswad sedang membuat satu galian, yang galian itu agak dalam. Kemudian Nuaiman mengatakan, Miqdad, kalau ada sesiapa tanya tentang aku, jangan engkau bagi tahu kalau aku ada dalam sini. Dia masuk dalam lubang itulah, dia masuk dalam itu sembunyi. Tetamu selesai jumpa dengan Nabi, nampak onta sudah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, onta sudah dengan darahnya sudah. Maka tetamu pun terkejut, berteriak dan bertanya siapa yang melakukan. Akhirnya Nabi pun keluar dan Nabi bertanya kepada sahabat yang ada di sekeliling. Kata sahabat mengatakan, Hamzah mengatakan, yang buat Nuaiman. Padahal pesan tadi jangan bagi tahu, tapi Nabi tanya, takkan tak dibagi tahu. Dia bagi tahu yang buat adalah Nuaiman. Gal mana Nuaiman? Gal Nuaiman lari pergi ke sana, diikut oleh Nabi SAW sampai Nabi terserempak dengan Miqdad ibn al-Aswad. Maka Miqdad nampak Nabi dengan Hamzah ramai datang. Maka Miqdad pun tertanya-tanya, apa hal ini sampai Nabi pun datang. Ini Miqdad tak tahu hal kalau Nuaiman sudah sembelih unta tetamu. Maka Nabi bertanya, Miqdad, engkau nampak kepada Nuaiman? Miqdad sudah dipesankan tadi, kalau ada sesiapa tanya jangan bagi tahu. Maka Miqdad mengatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, mata saya tak nampak Nuaiman, tapi tangannya ditunjuk bawah macam ni. Kalau Nuaiman ada di bawah. Maka dipanggil oleh Nabi SAW. Maka Nuaiman mengatakan, ya Rasulullah, ini gara-gara itu Hamzah dan juga kawan-kawannya. Dia beritahu sama saya, kita nak party malam ini, makan daging sedap, dan aku diminta untuk sembelih itu onta, dan mereka bagi tahu kalau kita pun sembelih onta nanti Nabi yang ganti. Akhirnya pun diganti juga oleh Nabi SAW. Ini menjadi cerita hatta dah lepas. Kalau diceritakan kepada baginda Rasulullah, Nabi akan ketawa dengan perbuatan yang dilakukan oleh Nuaiman. Intinya di sini Nabi pun juga bergurau. Tapi jangan buat ya, kalau di sini jangan ambil harta orang. Silap-silap pula nanti jadi problemnya. Wa yaqul idza ra'aitum hatta idza kana ashabuhu la yastajribunahum wa yaqul idza ra'aitum talib hajatin yatlubuha fa'arfiduh. Nabi bersabda, kalau ada sesiapa yang ada hajat, perlu bantuan, bantu dia.
Nabi pun terkadang kalau ada orang ada hajat kepada aku tak boleh sampai, tolong sampaikan hajatnya kepada aku, yakni kesungguhannya untuk tolong orang yang memerlukan bantuan daripada baginda Rasulullah, tak pernah tutup pintu kepada sesiapa pun yang datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqbalu thana illa min mukafi. Nabi tidak suka dipuji kecuali bila mana kepujian itu betul-betul sungguh-sungguh dan memang ada, yakni bukan hanya pujian-pujian kosong, bukan hanya pujian-pujian yang tak ada makna. Wala yaqta' ala ahadin hadithahu hatta yajuza fa yaqta'hu binahyin aw qiyam. Dan baginda tidak pernah memutus percakapan orang yang sedang bercakap, melainkan bila mana tak disukai percakapan itu maka akan dihentikan oleh Nabi atau Nabi tinggalkan. Maknanya kalau percakapan itu percakapan yang tak betul, Nabi akan akan tegur. Kalau tidak pun juga Nabi akan tinggalkan, menunjukkan kalau Nabi tidak suka kepada keadaan yang sedang berlaku di hadapan baginda Rasulullah. Contohnya adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq satu hari duduk di hadapan baginda Rasulullah, kemudian ada orang datang. Orang ini ada masalah dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, maka dimaki Sayyidina Abu Bakar oleh orang tersebut. Maka Nabi waktu itu diam. Sayyidina Abu Bakar pun tak jawab sebab segan, Nabi ada di situ. Sementara orang yang maki kepada Sayyidina Abu Bakar tak berhenti memaki. Lama-lama emosinya pun juga naik, maka dilawan atau dibalas oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ketika dibalas, Nabi tinggalkan, Nabi bangkit dan tinggalkan tempat itu. Maka Sayyidina Abu Bakar sedar kalau apa yang dibuat oleh beliau tak betul. Kalau tidak, Nabi tak akan tinggalkan tempat itu. Nabi tak bercakap, hanya tinggalkan saja. Namun Sayyidina Abu Bakar sudah paham sikap itu adalah teguran daripada baginda Rasulullah kepada beliau. Maka dihampiri oleh Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, minta maaf kalau saya mengganggu keselesaan Tuan duduk sebentar tadi. Kata baginda Rasulullah, tadi ketika engkau diam, orang itu memaki kepada engkau, aku nampak malaikat yang menjawab kepada orang itu apa yang dikata kepada engkau. Tapi ketika engkau marah, engkau balas, malaikat pergi, syaitan datang, aku tidak duduk di majlis di mana syaitan datang. Karena orang sedang bertelagah marah, emosi, ini adalah menjadi mainannya syaitan. Maka Nabi tidak duduk di majlis yang di situ ada campur tangan syaitan untuk mengkeruhkan keadaan. Di sini sikap Nabi tinggalkan majlis, karena di majlis itu ada perkara yang tidak betul. Fala taq'udu ma'hum hatta yakhudu fi haditsin ghairih. Dalam Al-Quran Allah mengingatkan kepada Nabi, jangan kamu duduk bersama dengan orang-orang yang percakapannya percakapan yang batil sehingga mereka berubah percakapan itu. yakni kalau masih bercakap perkara yang tak betul, fala taq'udu ma'hum, jangan duduk dengan mereka, tinggalkan mereka sehingga mereka bercakap benda yang lain. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Demikian satu hadis saja hari ini, tapi panjang hadisnya. Sebetulnya saya nak habiskan satu bab ini biar cepat selesai. Namun malam ini pun juga malam untuk kita sama-sama bermunajat, berdoa kepada Allah, moga-moga apa yang sedang kita hadapi bersama daripada PKPB yang akan bermula daripada malam ini, kita harapkan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat wabak ini dan bala ini. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan keselamatan kepada kita semua, kepada negara kita, dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita semua dan ahli keluarga kita, dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala limpahkan keamanan kepada kita, kedamaian, keselamatan, perlindungan dan penjagaan dari Allah Subhanahu Wa Taala daripada Covid, daripada seumpamanya, daripada fitnah, daripada pertelagahan, daripada perselisihan, daripada perpecahan. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala satukan hati umat Islam untuk memartabatkan agama Allah Subhanahu Wa Taala, dan moga-moga Allah bimbing kita semua dan diberikan yang diberikan amanah mudah-mudahan dapat menjalankan dengan betul sesuai dengan perintah yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحتم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.